السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آبائنا وأمهاتنا وإجدادنا ولمشائخنا ومعلمين ومعلمات والمسلمين والمسلمات لجميع القبور من المسلمين والمسلمات شأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم رب العالمين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نولت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم دفع عنا البلاء والوباء خصوصا فيروس كورونا والغلاء والمهن والفتان ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان عامة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزان من سيء الأسقان. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, alhamdulillah kita syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan petunjuk hidayah oleh Allah taala kepada kita untuk kita sama-sama dapat hadir ke rumah Allah taala untuk menunaikan solat maghrib secara berjemaah. Mudah-mudahan kita diberikan istiqamah untuk menunaikan solat-solat berjemaah di masjid insya-Allah. Orang yang datang masjid ni orang yang sentiasa melihat kekurangan yang ada pada dia. Orang tak mau datang masjid ni sebab dia rasa dia hebat dah. So dia tak mau datang masjid tu. Orang datang masjid ni memang dia rasa dia kurang. Aku ni kurang buat amal baik, kurang buat amal ibadat. Tu yang datang masjid tu, dia tahu aku ni banyak salah dulu. Aku dulu waktu muda kurang buat ibadat. Tempat yang paling best, tempat yang paling bagus untuk buat ibadat, masjid. No? Jadi kalau orang kata kita datang masjid nak tunjuk-tunjuk, itu silap dia. Kita datang ikut perintah Allah Subhanahu wa taala, sunnah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Baik, tuan-tuan yang hormati sekalian, jaga SOP noh. Selama Ulu Selama, Kampung Sungai Seputih, Kampung Garuk, Kampung Tapah, Teluk Mas. Siapa sangka di hutan noh, di cerok di hujung kampung kena serangan COVID. Punca dia apa? Tak jaga je. Kebetulan masa tu pekerja kilang ramai, musim dia kerjaan pula, orang kerja masuk je. Bila dah teruk, tu yang jadi macam tu. Sekarang penularan ni dia tak kira di mana. Cuma dalam 2-3 hari ni kosong, tak ada jangkitan. Tapi swab, maknanya test jangkitan tu dibuat setiap hari. Sebab penduduk di sekitar itu hampir 1,000 orang dah kot. Ramai? No? Sekarang cecah 100 lebih. Tapi hari kemarin dengan hari ini kosong, tak ada. Tak ada jangkitan lah, tak ada yang kena. Semua yang buat test tu semua negatif, negatif, negatif. Alhamdulillah. Memang kena kurung tu, memang tak boleh keluar. Kita hantar bantuan setakat yang kita mampu lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala. Berapa kalilah kami baca Yasin?
Minggu lepas kita berjasin, minggu ni kita berjasin demi kesembuhan sahabat-sahabat kita. Tadi kita bawa seorang mayat COVID kita tanam. Ada dua lagi di ICU. Mudah-mudahan diberikan kesembuhan. No? Wallahualam, sebagai sedikit berita. No? Kawasan saya ni tak kena, alhamdulillah. Jadi dia boleh pergi semayang macam biasa lah. Kawasan tu tak boleh lah. No? Jaga-jaga tuan-tuan ni. Baru ni kita dengar di sebelah tu je. Pemunting. Tempat asuhan tadika tak cakap saya. Punca daripada kawan dia bawa. Letak di situ. Kena. Penjaga dia tu sekali dengan anak-anak dia, sekali dengan lelaki dia. Kena habis COVID. Itu bahayanya. No? Hati-hatilah. Mudah-mudahan tak kena jadi jangkitan. No? Wallahu'alam. Baik. Tuan-tuan, saya ulang balik. Setiap bacaan kita mestilah berdasarkan kepada makrah huruf. Nah, kita ulang sedikit berkenaan dengan makharij hujub, makharij huruf bahagian halqum. Contoh yang kerap yang kita tengok dalam suratul Fatihah, ulang ni, ulang. Nah, dan dia berlaku lagi, masih berlaku. Contoh kita baca hamzah di pangkal, ha di tengah. Jadi dia tu. Selalunya orang baca di atas. Alhamdulillah, dia baca di atas. Sepatutnya hamzah tu di bawah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Macam tu. Kalau macam tu dia memang cantik. Tapi kebanyakan kita tengok alhamdulillah hamzah dengan ha tu sama. Itu. Sama nah. Jadi tak apalah sebab dia ada nampak beza. Asalkan beza. Jangan nampak ain dengan ahli tu nampak sama. Itu teruklah. Nah. Jadi alhamdulillah, jadi hamzah tu berat, ha tu ringan, ain tu ringan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ra, ingatlah ra. Ra hujung lidah menyentuh gusi. R. Disebabkan baris dia baris fathah, maka dibuka. Ar-rah. Ada orang baca ar-rah. Dia muncung. Bila muncung dia akan jadi tebal, tebal sangat. Sedangkan dia baris fathah, maka dia kena buka. Ar-Rahmanir-Rahim. Ra tu tawasut sifat dia. Ha tu sifat rahawah. Dilepaskan. Tawasut ni sedikit saja. Sekejap je. Ar-Rahmanir-Rahim. Gitu lah. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. I. Di bawah. Iya. Kalau tuan-tuan letak seterus ke langit, bukan tak balik dan tak boleh, tapi kurang tepat. Jadi kita letak sikit. Iya. Iyaka na'budu. Na'tu dia tawasut. Sekejap je. Na'budu. Jangan baca. Na'budu. Jadi rakhawah. Semayang memanglah tak batal, tapi salah dia sudut sifat dia. Na'budu. Gitu saja. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau kita mati, na' dia jadi tawasut. Dia jadi syiddah, menahan. Salah sifat juga. Jadi kita baca. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas. Ada orang tanya kita baru ni. Mula-mula baca ngaji di apa, mengajak di Taman Lela. Macam nafha tu. Ada orang baca, ada imam-imam Sabri pun cerita. Dia baca ih. Dia baca ih. Tak perlu baca ih. Nah. Kita baca ringan saja. Ihdinas sirat. Gitu je. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim. Kalau tuan-tuan tak boleh sebut di pada apa pada pangkal lidah dengan cara yang membuka qay qay kan, tuan-tuan kena buat tutup mulut qin. Gitu. Kalau tak boleh buka, tutup qin. Paling bagus qin, buka sikit. Gitu kita sebab kita nak ambil di pangkal tu. Kalau tak boleh macam tu, duk baca ihdinas siratal mustaqim. Ustaz tu tapi kita nak buat lagi mana? Tuhan bagi kekurangan yang ada pada dia. Tapi kalau dia baca bab kita Arab ni apa, kita fiqh,
Tauhid memang hebat dia. Maknanya dia kekurangan di sudut makrah huruf. Itu. Maknanya kena cari orang lain jadi imam. Orang yang ditakhlifkan jadi imam tu kena jadi imam lah. Kalau saat ini dia baca ihdinas siratal mustaqim, sebab dia menjadi khilaf di situ. Makmun akan taradud. Dia ni baca qaf ka kaf ni. Itu. Bila makmun taradud, maka rasa salah satu daripada makmun tak yakin, maka batal. Tak sah semayang di belakang tu. Kalau dia yakin kita sebut huruf qaf, tak apa, tak ada masalah. Gitu. Nah, itu imam ni dia kena hati-hati dalam membaca huruf-huruf tertentu ya. Okey, kemudian siratal ladzina an'am. Okey. An'amta 'alaihim. An'am gitu. An'am bukan an'am gitu. Siratal ladzina an'am gitu. An'am gitu. An'amta 'alaihim gitu ya. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dalam surah lain tentu kita baca bismillahirrahmanirrahim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi asha gitu ashabil fil. Pasal apa ha ni boleh sebut? Bila sebut perkataan arrah, dia tak boleh nak sebut. Pasal apa? Itu perlu dilatih. Bukan kita tak boleh. Cuma kita kurang latih saja. Rah, rah, gitu. Alhamdulillah ashabil fil. Wa ma adrah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi. Hum fi tel. Huruf dok satu lagi. Huruf lisan orang panggil. Huruf dha' ni sifat dia rafawah, lepaskan. Waladdha'. Jangan baca. Sama dengan. Alam yaj'al kaidahum fi gitu. Tawlil. Tawlil. Bukan baca fi taw. Bukan tahan. Lepaskan dia. Tawlil. Begitu je huruf-huruf lain. Seperti huruf dha'. Mahfuz itu. Contoh kita baca dalam surah, dalam apa? Ayat kursi. Aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Gitu. Kita tak boleh baca wal ard. Ard. Tahan, tak boleh. Ard. Ard. Ardi gitu, lepaskan dia. Paling selamat baca sambung fil ardi wa ma. Ardi wa ma. Itu. Ardi man dzal ladzi ardi man. Sambung terus lebih selamat daripada baca waqaf. No? Baik, malam ni kita tengok surah An-Najm. An-Najm, surah An-Najm. Muka surat kita baca dalam separuh 526 juzuk yang ke-27. Okay. Kita perhatikan huruf ha dengan huruf ha, nah. Huruf huruf apa? Huruf halqum. Huruf halqum terbagi pada tiga: pangkal, tengah, hujung. Pangkal, tengah, hujung. Muka surat 526. 526. Surah An-Najm. An-Najm. Okey. Kita baca separuh. Kemudian kita buat main sikit berkenaan dengan beberapa hukum. Numati, mimati dengan mat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى
Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Wa ma yantiqu 'anil hawa. Ha, dengung dia tu naik sikit. Ya, sebab dia huruf isti'la. Ha, ya, bukan ya, gitu. Ya, naik sikit. Naik. Wa ma yantiqu 'anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Wahyun, lepaskan aniha tu, rafawahkan dia. Wahyun yuha. In huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa. Dhu mirratin fastawa. Dhu mirratin fastawa. وهو بالأفق الأعلى. أفقي. Kalau tuan tak boleh sebut qi, sebut qi. Ha, tutup dulu. Qi. Gitu kan? أفقي الأعلى. Asalkan bunyi oh, qi. Gitu kan? وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى. عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يخشى. Il rafawah. Yang rafawah. Lepas. Il yang. Bukan il yang. Macam tu. Il yang. Il yang. Lepas. Ha, gitu. Lepas tu. Syas. Syas. Lepas juga. Ha, cuma dia rafawah dengan hamas. Ha, dia sambung. Dengan sifat-sifat. Sebab sin kita jumpa tu. Sin yang istifal. Yang sifat rendah. Syin pun sifat istifal juga. Ha, jadi. Bacaan dia rendah. Syasidratama. Nah. Il yagshasidratama yagsha. Yagsha. Il yag. Gitu. Il yag. Il yagshas.
sidrat ma yawsha. Sekali lagi. Il yawsha sidrat ma yawsha. Yawsha. Ma yawsha. Ma zaghal basar wa ma tagha. Laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Afara'aytumu al-lata wal-azza. Wal-azza. Wal tu dia baca tawassut sekejap. Uzza rafawah. Ha, gitu nah. Wa mata wa mana? Wa mat wa mana tsalisatal ukhra. Alakum adh-dhakar wa lahul unsa. أَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنْثَى. تِلْكَ إِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَى. تِلْكَ إِذًا قِسْمَةٌ ضِيزَى. إن هي إلا أسماء سميتموها dia punya sam tu rupanya sikit nah. In hiya illa asma'un sammaytumuha. Antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءكم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى. أم للإنسان ما تمنى. فلله الآخرة والأولى. Baik, tuan-tuan tengok ayat yang ke
20. Ha, 20. Tengok kita cerita bab hukum numati sikit eh. Ngemat macam tu. Walakumuz zakaru, nah, walak alakumuz zakaru walahul unsa. Ha, itu nah. Alakumuz alif lam syamsiah ataupun orang panggil izhar ni idgham syamsiah. Ha, gitu. Ha, semua orang sebut alif lam syamsiah. Maksud alif lam syamsiah ni maksudnya lam tu, lam itu, huruf lam tu dimasukkan ke dalam huruf syamsiah. Itu maksud dia. Sebab tu dalam kitab sebut idgham syamsiah. Ha, sebab tu kita baca alakumuzza. Ha, kenapa dia baca bunyi zal? Sebab zal tu huruf rahawah. Sifat dia sifat rahawah. Ha, gitu maksud dia. Kalau kita eja pun alif lam ataupun min alif lam zal sabdu di depan. Jadi muzzak. Ha, muzza. Baca gitu. Ha, tapi itu cara eja. Ha, sifat dia pun memang macam tu. Sebab zal tu huruf rahawah. Melepaskan dia. Ha? Ha, tu baca gitu. Alakumuz zakaru walahul unsa. Hul alif lam qamariyah. Dibaca disebut sebagai izhar qamariyah. Sebab tu kita baca alhamdulillah. Ha, dia sekejap saja. Ha, dia tak ada lantun, tak ada. Ha, dia tu nyata sebutan gitu. Ha, tu antara beza antara alif lam syamsiah dengan alif lam qamariyah. Eh? Ha, kenapa dia baca dengan idgham? Sebab dia tu ada sabdu tu. Ha, sebab dia baca idgham. Maksud idgham tu memasukkan lam ke dalam huruf syamsiah. Kenapa dia baca dengan izhar? Sebabnya lam tu dinyatakan sebutan dia. Al. Ha, gitu. Ha, sebab dia syamsiah gitu. Sebab dia huruf izhar. Izhar syams qamariyah eh. Baik. Walahul unsa ikhfa. Ha, kalau kita ngaji alif lam dengan nun mati, ha, tu beza pula. Tengah orang yang dipening ni sebab apa? Hukum nun sakinah ni tak, dia tak boleh lagi. Bila masuk ni alif ni idgham syamsiah pula. Ni izhar qamariyah pula. Ada ha, jangan sikit kepala gitu. Ha, tak perlu sakit kepala tuan-tuan. Tuan baca satu-satu je. Nah, ngaji bagi boleh nun mati dulu dengan tanwin. Mahin nun sakinah dengan tanwin masuk min sakinah pula. Ha, boleh betul-betul. Ha, insya-Allah dia akan boleh satu-satu. Kenapa kita boleh kerat jatuh? Kenapa? Sebab kita tak ingat. Ha, saya pernah tanya satu untuk guru saya. Kenapa saya kerat bila baca jadi imam tak boleh nak ingat hukum? Sebab kamu tak ingat hukum ikhfa tu. Saya dulu kerat jatuh huruf ikhfa lah. Ha, okay, sebut huruf ikhfa. Ta, ta, jim. Ingat depannya. Ha, ingat depan lah masa tu. Eh? Ha, bila kita, okay, sekarang ni hafal bagi ingat. Saya pun hafal. Hafal, hafal, hafal. Setiap kali baca depan dia, ha, sebut huruf ikhfa. Ta, ta, jim, ha. Ta, ta, jim, dal, zal, zay, sin, sin, sok, gok, ta, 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 ta. Senang je. Ha, sebab bila kita baca, kita kena ingat. Bacaan kita mesti tahu. Contoh kita baca surah tu. Surah ni apa, Al-Insan tu. Hal ata 'alal insani mati musim. Ha, kan? Hal ata 'alal insani hinum min ad-dahri lam yakun shay'un mati musim. Ha, kita dah tahu dah sebut punya apa. Ha, secara automatik kita boleh. Salah-salah dia akan jatuh. Tapi lama kelamaan bila kita praktikal dengan ilmu yang ada dalam badan kita, dalam jiwa kita, menyebabkan Allah Taala bagi ilham tu. Oh, baca ni dengung, ni baca tak dengung. Ha, gitu. Rahsia dia kenapa bacaan tu tak jatuh. Ha? Tonton bayangkan orang yang hafal Quran. Apa 30 juz pasal apa dia boleh jatuh? Pasal apa dia baca tak kadang-kadang jatuh, kadang-kadang tak panjang? Kenapa? Hukum tak hafal. Dia cuma hafal ayat Quran saja. Itulah kesilapan menghafal Quran. Ha? Memanglah mulia bagi dia hafal Quran. Tapi kenapa jatuh? Hukum tak kemas. Ha. Cara atasi dia, jangan biar kita macam tu. Jangan biar. Ha. Kita kena usaha hafal balik. Hafal balik. Sementara saja. Semua orang akan hadapi waktu jatuh dia. Dan dia akan naik bila mana dia usaha untuk hafal balik. Sama macam orang macam kita ni. Saya tak hafal Quran semua. Ha? Ha, saya hafal separuh saja.
Tu pun tak cukup. Sat lupa, sat ingat gitu. Tapi hukum kita kita ingat. Kita bila kita tengok dia tu baca macam ni, ni Mak Jais baca tak betul tu. Ni Mak Lazim Kalimi dia baca tak betul. Gitu. Sebab tu hukum kena kemas, tuan-tuan, kena hafal tu. Yang kedua, kita masuk ayat yang seterusnya. Tilka idzan qismatun dhiza. Ini cerita huruf kulam. Hukulam terbahagi kepada tiga, tuan-tuan. Kulam. Kita ada dua. Hukura satu, hukulam satu. Hukulam ni terbahagi kepada tiga. Seperti mana saya pernah cerita, pernah tulis di situ. Hukulam terbahagi kepada tiga. Yang pertama, lam lafaz jalalah. Lam lafaz jalalah terbahagi kepada dua. Yang dibaca dengan taglib. Yang kedua dibaca dengan tarqiq. Taglib maksudnya baca tebal. Contoh kita baca Allah. Hullah. Allah gitu. Allahu Akbar. Gitu. Orang panggil taglib bacaan tebal. Kalau tarqiq dibaca dengan tebal. Ini baca dengan nipis. Lillahi ma fis samawati. Lillah dibaca dengan baris. Kasrah dari bawah. Gitu. Nah. Yang kedua. Lam fi'lun. Dibaca dengan izhar mutlak. Sebut izhar mutlak lah tu. Sedangkan kita tahu ngaji hukum mati. Huruf idgham yang duduk dalam satu kalimah. Disebut dengan hukum izhar mutlak. Yang ni izhar mutlak tak? Itu izhar pada nun mati. Ini izhar mutlak pada lam. Gitu. Kalau kita nun pun kita tak hafal. Kita nak apa ini pula? Masa bila kita nak ingat hukum? Kita duduk baca lagu tu jugalah. Tu yang baca kadang-kadang tu dia baca idgham. Contoh dia baca tilla, tilka hudu, tilla, gitu. Alham, alhamdulillah. Dia duduk baca gitu lah. Sedangkan lam tu lam fi'lun dibaca dengan izhar mutlak. Alham, lam tu, alham tu. Tapi kita baca alif lam tu alif lam qamariyah. Contoh kita baca tilka. Tu lam fi'l harfun. Gitu. Jadi tiga. Yang kedua, lam fi'lun dibaca dengan izhar mutlak. Yang ketiga, lam harfun. Lam huruf. Dibaca dengan izhar mutlak juga. Contoh kita baca, kalau lam fi'lun, qul huwallah. Itu lam fi'lun. Dibaca dengan nyata. Sekejap saja. Kalau lam harfun juga, hal ataka hadisul ghasyiyah. Hal tu. Orang panggil lam. Lam fi'lam harfun dibaca dengan izhar mutlak. No? Sama enggak ni? Tilka idzan qismatun dhiza. Til dibaca dengan lam lam harfun, dibaca dengan izhar mutlak. Idzan qismatun dhiza. Gitu. Idzan ikhfa haqiqi. Kalau tuan-tuan tak ingat ikhfa memang agak susah untuk kita ingat. Ketika baca, kadang-kadang orang yang baca tak ingat hukum tajwid ni, hukum ikhfa ni, waktu dia tengok pun dia tak boleh nak baca. Dia tak boleh nak ingat. Gitu. Perlu ingat gitu. Matun dhiza ikhfa juga. Dhi ma asli. Za. Kalau kita baca tak sambung jadi ma asli juga. Kalau kita sambung jadi ma jais pun fasil. In hiya illa asma'un sammaitumuha. In izhar halqi. Baca tak dengar. Illa ma'jais munfasil. 4 atau 5. Asma. Bila tuan-tuan jumpa macam ni. Jumpa dalam keadaan macam ni. Kalau ma'jais tu kita baca 4. Maka asma tu pun kena baca 4 juga. Asma tu pun kena baca 4 juga. Dia akan nampak teratur bacaan kita. Illa asma'un sammaitumuha. Ikhfa. Sam idgham wajibal gunah. Ini hukum idgham wajibal gunah ni. Kerat orang jatuh ni. Nun bersabdu, mim bersabdu. No? Nun bersabdu, mim bersabdu. Sammaitumuha antum wa abaukum. Tadi kita baca 4 ni pak illa kita baca 4. Ni pun kita baca 4. Wa aba pun kena baca 4. Dia baca 4. Dia tak bisa baca 4, tak baca 5 dah. Kita nak baca sama kaedah dia supaya bacaan kita tu nampak teratur. Okey, wa aba wa am badal. Dia baca dengan dua harakat.
ba ma wajib muttasil kumma idgham mislain. Baca dengung eh. Ma ma jaiz muttasil baca 4 harakat atau 5. An ikhfa zalallah lam lafaz jalalah dibaca dengan taghlid, dibaca dengan tebalnya. Allah 2 harakat saja baca. Nah. Ha, kalau kita baca lebih tidak patut, tak patut eh. Kita kena baca anzalallahu biha kecuali mati waktu kita waqaf. Ma anzalallahu biha min sultan, biha ma asli min ikhfa sultan lam harfun dibaca dengan izhar mutlaq ton ma'rib disukun. Ha, kita baca 2, 4, 6 jim tu waqaf lah. Waqaf yajuz, waqaf yang boleh, berhenti boleh, sambung boleh. Ha, afdal berhenti situ. Yang saya mengaji berhenti situ nah. Ha, siapa-siapa yang mengaji kata waq ni apa? Sambung, baca sambung lah. Tapi saya mengaji berhenti sini. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwal anfus in idgham adghuna na yattabi'u il ma asli illa dhann illa tu alif lam syamsiah. Ha, tu sebab ada sabdu illa dhann alif lam syamsiah juga. Ha, cuma illa tu dibaca dengan tawassut. Ha, gitu illa dhann. Ha, illa dhann. Ha, tu dibaca dengan rahawah, sifat dia beza, tapi hukum alif lam syamsiah sama. Alif lam syamsiah juga. Illa alif lam syamsiah. Adhan buat alif lam syamsiah. Tapi sifat dia beza. Illa tawasul sekejap. Illa. Illa dha. Ha, itu dia rafawah. Dia lepaskan dia. Ha? Illa dhanna wa ma tahwal anfus. Nah. Dhan idgham wajibal ghunnah. Ghunnah. Wa ma ma'asli tah. Dibaca dengan hamas. Ha, lepaskan dia. Wal. Dibaca dengan tawassut. Ataupun orang panggil alif-lam khamariyah. Anfus. Ikhfa. Fus. Dibaca dengan. Dengan hamas. Ha, dibaca dengan angin tu. Keluarkan angin. Salah waqah hasan. Lebih baik. Bersambung daripada berhenti. Nah, kalau kita berhenti boleh. Ha, tapi afdalnya kita sambungnya. Walaqad ja'akum mir rabbihumul huda. Walaqad khalqala sughra. Nah, huruf khalqalah ada 5. Ba, jim, dal, ta, qaf. Nah, khalqalah terbagi pada 3. Saghir, kabir, akbar. Nah, gitu noh. Jama' wajib hum idgham mislain mir rabb idgham bila gunnah. Nah, nah. Baca masuk tapi tak dengung. Rabbihumul huda alif lam qamariyah huda ma'asli. Sadaqallahul azim. Ada apa nak tanya? Sebelum kita ambil ayat penutup. Ha, kan tuan-tuan. Boleh. Hmm? Kalau itu kita mengaji sifat dah hampir 3 dah. Ha, sifat ra ni apa syiddah lawan dengan rahawah di tengah-tengah dia tu tawassut. Tahan suara, lepas suara dan tahan sedikit gitu. Yang betul kita ngaji hamas lawan dengan jahar, nyata lawan dengan huruf angin. Ha, kita 3. Yang ketiga kita ngaji sifat istifal, huruf yang tinggi dengan huruf rendah. Ha, gitu. Ha, bila kita tak ulang je, kita akan lupa. Bukan lama pun, 3 bulan kita tak ngaji kok. 3 bulan dah? Ada? 3 bulan. Eh. Kata tentuan saya. Saya ni tengok balik. Selama hari ni. Saya lagi pelupa je no ni. Tak ngajar ni, habis lupa. Ha, gitu. Dia setasul. Ni sebutan kita. Nah, saya bukan tak ngajar dengan tuan-tuan. Sekolah pun kami tak ngajar. Cuma suruh ni apa, anak murid. Okay. Ikhrok. Rakam dalam dalam suara. Hantar kat ustaz. Lepas tu kita hurai. Ha, kita tengok bacaan dia. Tak betul kita teguh macam tu. Ha? Ha, Quran kalau kita tinggal, dia akan tinggal kita. Ha, gitu. Ha, kita yang bagus ni, yang kurang lupa ni sebab apa? Hari-hari baca. Hari-hari semayang, hari-hari baca Quran. Ha, tu yang ingat tu. No? Ada apa? Boleh? Ha? Ha.
Okey, saya nak bawa tuan-tuan satu surah. Pendek ya? Supaya kita ingat kaedah yang apa? Kaedah makrah huruf ni. Supaya tak nampak sangatlah. Lupa no? Okey, satu ayat saja. Satu ayat ni pun panjang. Tapi panjang sangat ayat ni. Dan surah Mudassir ni. Saat kita cari ayat pendek sikit. Nak bagi apa? Nak bagi makrah huruf apa? Halqum ni nampak cantik sikit eh. Okey, tuan-tuan buka surah Qiyamah. Ayat yang ke 30. Ayat yang ke 30. Hingga ayat 40. Pendek-pendek. Nak suruh bagi bacaan apa? Makrah huruf tu nampak cantik sikit. Nah. Fala saddaq wa la salla gitu. Walakin kazzaba wa tawalla. Ha, gitu. Kita nak try tengok. Nah. Baca surah dia ingat ni, surah yang dah ni. Muka surat 578. Ha, penutup 578. 578 penutup. Dia mau tak lagi ni apa? Musim KPP ni kita baca sekejap ya. No? 44. 4 minit lagi. Okay. Jumpa. Ayat ke 30. Kita ambil ayat 29. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Kita ambil di situ. Nah. Surah Qiyamah dekat surah Al-Insan tu. Muka surat 578 ya. Okey, boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. Huruf dal di mana? Hujung lidah sentuh hujung gigi kacik. Mana? Hujung lidah sentuh hujung gigi. Za, zi. Macam kita baca. Suratul ladzi. Tu. Bila ingat ingat. Ustaz Samsul. Dengan Ustaz Rodi. Kerak dia pesan. Huruf zal. Cengih. Bila bagi bawah. Zi. Suratul ladzi. Gitu. Jangan nak tebalkan dia. Suratul ladzi. Kita sebut lazi jadi huruf zai. Cara otomatik batal lah semayang. Batal buat semayang tu. Sebab dia sebut lain daripada huruf zai. Jadi kita baca. Suratul ladzi. Lazina an'am. Zi, zi. Sengih. Kalau senyum. Sengih tu dia akan jadi nampak nipis. Tu lah. Itu. Satu. Saya baca. Okey, ulang balik. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Okey, sambung. Fala fadda. Salla. Cantik. Nah, huruf sa' nah. Huruf sa'. Sirong. Dia huruf tafashi. Sot sin zai. So. Kena gitu. Ingat. Sot di mana? Ujung lidah. Sentuh. Belakang gigi kacik di bawah. Itu dia tu. Kalau kita ni. Kita orang gaji tu. Dia kata ujung lidah sentuh. Gusi atas. Atau pula langit. Tuan-tuan nak sebut mana? So. Gitu. Kalau balik tempat dia kata di belakang gigi kecil. Fa. Fa. Af. Af. Gitu. Sebab dia jadi macam. Kenapa jadi tebal? Sebab dia sifat punya bahasa. Sebab dia huruf ni huruf isti'alak. Fa. Sui. Gitu. Sirah.
si ihdinas sirat. Yang gitu. Ihdinas si. Yang gitu. Si. Yang gitu. Nah. Ha, tuan-tuan kena bezakan sebutan tu. Boleh? Kali. Wala saddaqa wala salla. Okey, cantik. Terus. Walakin. Ha, temu huruf zad sekali lagi. Walakin kazzaba kazzaba. Sebab dia zad tu huruf rahwa, maka kita lepaskan dia. Kazzaba wa tawalla. Okay. Walakin. Ha, kazzaba. Panjang sikit. Kazzaba wa tawalla. Ha, beza baca huruf rahwa dengan huruf tawasud. Awalla tawasud. Walakin kazzaba wa tawalla. Wala. Okey, sambung. Sum. Ha, sum. Idgham wajib al-ghunnah tu. Thumma zahaba ila ahlihi. Thum. Yatamatta. Huruf ta ni huruf syiddah. Ha, sebab tu kita baca melekat tu. Yatamatta. Kenapa dia jadi gitu? Sebab dia huruf syiddah, huruf tahan suara. Ha, gitu. Macam kita baca. Inna a'tayna a'tayna a'tayna. Ha, gitu. Ta tu kita sebut secara isti'la gitu. Sama hak ini bacaannya yatamatta. Yatta tu letak dia belakang gigi kaki di atas. Ta. Ha, kenapa kita baca jadi gitu? Sebab sifat dia sifat tutup. Ta gitu. Kalau kita buka ta jadi gitu, dia tak boleh, dia kena tutup. Ke arah tutup. Ya tamattu. In idza apa? Inna a'tay. Ah, tutup. Poina, poina gitu. Dia tutup tu jadi bunyi lagu tu. Ha? Sifat dia sifat menutup. Ha, gitu. Okey, sambung sikit lagi. Aula laka fa aula. Ha, hani baca rakhawah dia. Aula. Aula laka fa aula. Ha, au tu rahawah gitu. Sambung. Sambung. Sum. Okay, terus. Ayahsabul. Ha, cantik. Satu lagi. Ayut. Ha, angin tu. Huruf ta di belakang gigi kaki di atas. Yut. Ha, angin. Yut. Yut. Ha, hujung lidah menyentuh belakang gigi kecil. Yut. Ha, macam kita baca. Tabat. Tabat. Ha, gitu. Bat. Bat. Ha, sikit je. Tabat yadang. Ha, sama ni. Ayahsabul insanu ayyut rakasuda. Okay, sekali lagi. Ayah. Okay, terus. Alam yaku nutfatan. Okay, terus. Sum. Terus. Faja'ala min. Ha, cantik tu. Ayah baca. Faja'ala min huz. Ha, betul. Huz zawjain. Ha, lepas tu. Tu lepas tu orang panggil. Huz zawjainil. Ha, tu semua rakhawah. Rakhawah. Ha, faja'ala min huz zawjainil dzakara wal unsa. Itu semua rakhawah. Rakhawah, rakhawah. Nah. Ha. Okay. Terus. Alaysa za.
Okey, alhamdulillah, beza antara huruf ha dengan huruf ha, beza antara huruf hamzah dengan huruf ain. Nah, satu pangkal halqum, dua tengah halqum, ketiga hujung. Nah, gitu nah. Hamzah dengan ha di pangkal, huruf ain dengan huruf ha di tengah halqum, huruf ghin dengan kha di hujung. Nah, mudah-mudahan sikit sebanyak kita belajar boleh ingat, no? Dan boleh sampaikan kepada kawan-kawan kita, dan kita boleh praktikkan dalam bacaan kita dengan baik, no? Doa mudah-mudahan Allah Ta'ala permudahkan bacaan kita. Doa untuk saya, istiqamah dalam baca Quran, dalam mengajar Quran. Mudah-mudahan kita hidup bersama Quran, mati bersama Quran, insyaAllah, no? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma a'lina bil almi wa zayna bil halmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma inna na'udhu bika min almi la yunfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' min da'watin la yustajabu laha. Ya daf'al bala ya Allah, ya daf'al bala ya Rahman, ya daf'al bala ya Rahim, ya daf'a anna kulla bala'i dunya wa bala'i al-akhirah wa syarat dunya wa syarat akhirah. Allahumma shfi mardana wa rahma mautana wa afi mubtalana. Allahumma shfi mardana wa rahma mautana wa afi mubtalana. Allahumma shfi mardana wa rahma mautana wa afi mubtalana. Allahumma Allah rabbana wa rabbana atina fi dunya hasanah fi al-akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhanakallah wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.